pelbagai cara boleh diterjemahkan bagi menunjukkan semangat kecintaan kepada negara dalam meraihkan Bulan Kemerdekaan. Kelainan ditunjukkan lebih 1,200 guru dan pelajar Sekolah Kebangsaan SK Darul Aman Heights, Jitra memilih untuk mengabadikan rasa cinta terhadap negara dengan menghasilkan jalur gemilang gergasi berukuran 20 meter panjang dan 3 meter lebar menggunakan cap tangan masing-masing. Selain penghasilan jalur gemilang gergasi, pihak sekolah turut merancang pelbagai lagi program antaranya Larian Jiwa Merdeka pada 29 Ogos depan. Guru yang bertanggungjawab, Nurhani Zamsyah, semua pihak bekerja keras menghasilkan jalur gemilang gergasi ini bermula daripada usaha melukis, mengajar anak-anak mengecap tangan serta menggantungnya di bangunan sekolah. Mereka pun macam tertanya-tanya, cikgu ni untuk apa ni, untuk apa. Dan bila mereka tengok, mula lepas tu mereka cap, mereka tak dapat gambaran lagi ni apa sebenarnya. Bila kita bentang tu, senampak budak tu, murid-murid semua, wah besar je cikgu, ini hasil kita lah. Mula-mula kan tangan mereka satu saja. Bila dah digabung-gabung-gabung banyak tangan, boleh terhasil. Maksudnya dari situ, dari segi kerjasama dan perpaduan yang kita terapkan tu. Keterujaan murid-murid dapat dilihat bukan sahaja dari raut wajah, malah juga menggayakan busana jalur gemilang tradisional dan moden. Bila buat cap jari tu rasa macam semangat dah sambut merdeka lah. Perasaan saya macam seronok lah boleh buat ramai-ramai macam tu. Lepas tu macam boleh mengeratkan hubungan. Bangga sebab first time buat cap tangan jalur gemilang tu. Semangat nak sambut merdeka. Guru Besar SK Darul Aman Heights, Mahfizul Muhammad berkata, idea itu dilakukan bagi menyemarakkan semangat patriotik dalam kalangan guru dan pelajar sempena sambutan Hari Kebangsaan ke-67. Bendera ini diambil masa selama lebih kurang seminggu untuk disiapkan dari seorang demi seorang, tuan-tuan faham, 1,285 orang untuk menyiapkannya selama lebih kurang seminggu. Idea ini hasil perbincangan bersama dengan guru-guru dan pentadbir sekolah. Kebersamaan dan perpaduan kita, warga Sekolah Kebangsaan Darul Aman Heights. Dengan kos kira-kira RM500, dapat menghasilkan cap tangan murid yang akan kekal di kain jalur gemilang ini, seterusnya membuktikan semangat cintakan negara yang tersemat di hati.